Zek, sini malam-malam ada orang berkemah kan? Ya. Sungai Sedim. Kang Lipur Sungai Sedim. Memang best, memang menarik. Itu dia. Oh, ini dia. Orang santai-santai di sana. Airnya jernih. Ini dah cuti sekolah ya? Oh, patutlah enjoy ya. Sabar. Allah. Sungai Sedim punya budak-budak berani terjun. Allahu Akbar. Memang berani. Ini kelatuk natuk suruh dia masuk komando. Dah cakap main dah. Padu aduk. Jangan main-main. Selat apa Sungai Sedim. Air terjun Sungai Sedim di atas jambatan. Oh, memang menarik.